Penyanyi popular Indonesia Glenn Fredly meninggal dunia di Rumah Sakit Setia Mitra Jakarta pukul 6 petang semalam akibat meningitis. Mendiang berusia 44 tahun dan kabar duka itu dimaklumkan rakan rapat mendiang yang juga penyanyi Tompi. Glenn cukup popular di Malaysia pada era 90-an dan awal 2000 menerusi lagu Januari, Sekali Ini Saja dan Akhir Cerita.